kereta semua kereta-kereta yang baru lagi saya tengok kan, dan kereta banyak pilihan. Jadi kalau start daripada spek rendah sampai yang high, kita boleh pilih dan harga pun sangat patutan. Terima kasih. Selamat petang. So macam biasa, hari ni kita deliver satu unit lagi Pro 2 Myvi tahun 21, tapi ini full spec, full spec advance. Tanya nama boleh bang? Okay, nama Mazrul Hafiz bin Jamaluddin. Daripada mana bang? Saya dari Sri Iskandar. Sri Iskandar, tak jauh sangat lah, dekat-dekat sini juga. Boleh tanya kerja apa bang? Saya berniaga sebagai jurulatih taekwondo sepenuh masa. Buka akademi sendiri? Ah, buka akademi sendiri. Alamak, cikgu ni cikgu tu mana? Okey, di dalam proses mencari-cari kereta itu, masa servis-servis itu, macam mana boleh jumpa kedai kami JB Auto ni? Kawan bagi tahu ke, tengok dekat social media ke, walk in ke, macam mana? Ya, sebelum ni saya pernah datang juga JB Auto dan pernah tukar kereta. Dah pernah berurusan sebelum ni. Jadi saya rasa dekat sini lebih mudah dan banyak pilihan. Dan kali ini saya memang nak cari kereta dan saya terus ke sini dan memang rezeki saya lah dapat kereta ni. Terima kasih. Sepanjang proses kita, kira daripada minggu lepas lah, datang tengok kereta, bagi dokumen semua, submit loan sampai hari ini ambil kereta. Daripada segi servis, daripada hari itu sampai hari ini ambil kereta, agak-agak kalau boleh komen sikit tak? Okey, dari segi servis kami, saya rasa auto sini yang paling pantas lah, cepat. Saya rasa saya datang, bagi dokumen, selang seminggu lepas tu loan lulus dan saya boleh ambil kereta hari ini. Terima kasih. Okey. Daripada segi kualiti kereta yang dibeli dan saya rasa yang overall yang abang tengok dekat kedai kami ni, boleh komen sikit tak? Kereta semua kereta-kereta yang baru lagi saya tengok kan, dan kereta banyak pilihan. Jadi kalau start daripada spek rendah sampai yang high, kita boleh pilih dan harga pun sangat patutan. Terima kasih. Okey bang, dalam skala 5 bintang daripada segi servis, agak-agak berapa bintang boleh bagi? Saya akan bagi full bintang lah, 5 bintang lah. Terima kasih, terima kasih. Okey, sama. Dan juga daripada segi kualiti, berapa bintang boleh bagi bang? 5 bintang. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. JB Auto World terbaik.